Terima kasih Yang Berhormat uh, Johor baru, Seterusnya saya jemput Yang Berhormat Lumut, silakan. Terima kasih uh, Tan Sri yang dipertua. Uh, saya juga ingin turut uh, memujuk pihak belasannya untuk menolak uh, ini di dalam Dewan. Antara hujahnya ialah uh, kerajaan nak menyasat pihak keselamatan nak menyasat mereka yang uh, belum pun dituduh tetapi ia masih tersangka. Saya ada pengalaman kena tangkap dan diletakkan dalam lokap dan Ya. bukan sekali, bukan dua, banyak kali. Dan beberapa kali apabila lepas 24 jam kita melawan balik di mahkamah kerana mereka nak menahan reman kita, kita menang kerana hujah kita. Kalau mereka nak siasat apa yang ada masa di antara tangkapan, dalam masa 24 jam tu. Kalau mereka serius untuk menyiasat, take duit, ngizin, mereka boleh buat siasat. Tetapi saya nyatakan dalam tempoh itu langsung tak ada siasatan. Kemudian nak lagi 24 jam, nak lagi 3 hari. Inilah yang berlaku uh, bagi banyak kes dan ini boleh berlaku di dalam Sosma ini. Saya anggap uh, Akta Sosma ni akaitlah. Satu akta walaupun umurnya baru 10 tahun akta ini tetapi uh, jiwa akta ini dan rohnya memang macam ISA dulu yang telah berjaya kita lawan dan telah pun di uh, mansuhkan. Jadi kita harap kalau benar ada kes dan mereka ini disangka ataupun tersangka, tentulah fakta sudah ada dan mereka tidak memerlukan masa yang panjang untuk menyiasat. 20, 28 hari untuk menyiasat uh, dan seperti disebut pada rengas tadi daripada 21 28 hari ini, 21 hari menyiasat lagi 8 hari itu untuk menunggu perbicaraan. That is not fair kata beliau dan saya menyokong bahawa tempoh tempoh untuk menunggu perbicaraan ini tidak sepatutnya termasuk di dalam tempoh penahanan ini. Jadi kita rasa pihak berkuasa polis ke atau mana-mana pihak harus lebih profesional dalam siasatan mereka. Segera lakukan siasatan. Ya, kalau tidak kita akan menyoal orang. Ya, seperti disebut oleh Johor baru tadi daripada 3 3717 hanya 6 48 saja yang ya eh, didakwa. Jadi yang selebihnya bagaimana? Yang 80% tadi itu Ini penganiayaan dan uh, seperti juga ISA dulu. Ya. Ada kes-kes OSM ini melibatkan tangkapan ke atas orang-orang politik. Orang politik ni perjuang, perjuangannya memanglah kadang-kadang keras tetapi untuk menegakkan sesuatu perjuangan, mereka kena tegas tapi kalau tegas itu dilihat sebagai suatu ancaman kepada keselamatan negara dan memerlukan SOSMA ini untuk menekan perjuangan mereka saya rasa itu tidak adil jadi untuk mengelakkan bukan sahaja orang politik tetapi sesiapa juga daripada terenaya ya dalam kes penahanan tanpa bicara ini eloklah kita tak sokong pelanjutan ini dan kalau kalau dikatakan tadi kita boleh mengemukakan rayuan habeas corpus di mahkamah. Tan Sri pun tahu ya, kerjanya memang susah, lambat masa ya dan uh, me merumitkan uh, si mangsa untuk dibawa keluar melalui proses habeas corpus ini. So it is not an option. Jadi bagi saya ya kalau kes itu benar-benar mengancam keselamatan, percayalah ya pihak berkuasa dah ada fakta, dah ada data. Bagi yang lain itu gunakan akta-akta lain, ya, akta polis dan sebagainya, pengakuan dan sebagainya untuk uh, menahan dan dibenarkan mereka menggunakan semua cara yang sah ya, melalui mahkamah untuk melepaskan diri. Tetapi kalau 24 hari berterusan ditahan ini, Tan Sri adalah sesuatu yang saya rasa amat malang. Ya. Memang kita menyokong ya, usaha untuk menjaga keselamatan. Tetapi kalau keselamatan yang dimaksudkan ialah keselamatan pihak-pihak tertentu ya, daripada ancaman uh, bangkangan daripada pihak yang lain saya rasa ini tidak adil menggunakan suatu akta seperti ini. Beliau mencelah mencela, lumut. Ya, ya saya cuma nak dapatkan pandangan daripada lumut. Uh, kenapakah uh, ada wujudnya peruntukan sunset clause ini? Kenapa adanya? Uh, kalau katakan memang ianya ada sebab-sebab tertentu uh, kita di sini bincang, bahas untuk kita pastikan supaya perkara ini ada hujah dan kemudiannya ada sebab asbabnya itu sebab kita ada di sini, dalam Dewan ini setujukah, Lumut? Bersetuju dan masukkan dalam uh, bahagian uh, perbahasan saya ini kalau betul-betul serius ada kes-kes tertentu, undang-undang ya, pun ada, dan kalau sangat-sangat mendesak, Dewan ini juga boleh membincangkan mana-mana kes tertentu seperti yang disebut oleh tuan speaker tuan Suri speaker tadi kita bincang hal banjir dalam dewan ini ya itu besarlah tu kalau ada betul-betul satu ancaman besar maka kita boleh hadirkan sidang khas mana tahu kalau orang-orang besar tertentu terkait dengan masalah keselamatan ini. jadi saya nak mengajak semua termasuk menteri tarik baliklah usul ini dan kita ya, hapuskan terus undang-undang uh, terima kasih kasih yang berhormat saya jemput